Kertas siasatan berhubung isu pembinaan hak milik tanah Felda di Jalan Semarak di Ibu Negara dijangka diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara selewat-lewatnya minggu depan. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun setakat ini, polis telah selesai memanggil dan merakamkan keterangan beberapa saksi berhubung kes itu. Beliau menyatakan dalam sidang media sempena perasmian Pejabat Sekretariat Asinapol dan serah terima tugas Pengarah Eksekutif Sekretariat. Terdahulu, beliau menyaksikan General Inspector Polis Indonesia Yohanes Agus Mulayano menyerahkan tugas selaku Ketua Pengarah Eksekutif Sekretariat Asinapol kepada Polis Vietnam Kenechat Pomanak berkuasa pada hari ini.